saya sambung berkenaan dengan hipotesis kajian. Seperti yang saya maklumkan tadi, hipotesis kajian tidak semestinya akan menjawab kepada uh, sesebuah objektif kajian itu. Uh, di mana, sekiranya hasil kajian menunjukkan positif, maka kita akan accept kita punya hipotesis. Manakala, sekiranya uh, hasil kajian menunjukkan negatif, uh, jadi bermakna kita perlu reject hipotesis tersebut dan kita bincangkan ataupun sokong kenyataan ataupun hasil kajian uh, tersebut. Okey, di sini merupakan reka bentuk kajian saya uh, iaitu populasi dan sampel. Saya memilih uh, and Morgan untuk melihat berapa banyak sampel yang saya perlu ambil di dalam sebuah populasi itu. Merujuk kepada slide tersebut, slide ini, apabila sebuah sampel itu mengandungi 1,200 orang responden, maka uh, saya punya sampel adalah dalam lingkungan 291 Michael Grady and Morgan. Okay, ini merupakan instrumen kajian yang saya terangkan tadi. Uh, Tiga-tiga bahagian ini akan mengandungi kelapan-lapan faktor yang saya telah jelaskan tadi iaitu yang bahagian A saya akan uh, letakkan maklumat tentang koresponden, demografi seperti umur, seperti program pengajian, jantina dan sebagainya. Yang bahagian B, skala kesediaan pembelajaran orang kendiri, saya akan lihat uh, tak berapakah seseorang individu itu, tak berapakah sampel saya um, sampel saya merujuk pada tak berapa kesedaran pelancaran kendiri tersebut sama satu, dua, tiga ataupun empat. Bahagian C pula, tahap kesedaran pelancaran kendiri belajar. Maaf, skala kesedaran pelancaran kendiri ini, saya akan menggunakan uh, skala Likert skill yang bermakna 1, 2, 3, 4 dan 5, satu kurang setuju, setuju, natural, Uh, setuju dan sangat setuju. Yang bagian C letak kesediaan kesedihan macam ini baru saya akan merujuk kepada empat uh, kepada model yang dikeluarkan oleh guru pertengahan tahun 1991 tadi. Okey. Um, uh, kesahihan dan kebolehpercayaan saya akan menjalankan kajian rintis untuk menguji instrumen saya sebelum saya uh, menjalankan soal sedia ini. Kajian rintis itu ada perlu dijalankan bagi menentukan sama ada soal selidik yang dimahumkan mempunyai hak keberdepercayaan dan kesahihan yang tinggi atau tidak. Cuan yang Piau 2006. Ini penting untuk uh, kita mendapatkan seseorang sesebuah kajian itu mendapatkan uh, hasil kajian yang valid. Selain daripada kajian rintis, kaji boleh menjalankan kesan dan kepercayaan dengan merujuk kepada yang pakar dalam sesebuah isu itu. Okey, akhir sekali kita rujuk kepada rujukan. Uh, di sini terdapat beberapa beberapa uh, rujukan yang saya gunakan sebagai panduan untuk kajian saya. Yang terkini kajian yang jurnal terkini yang saya gunakan adalah pada tahun 2016 iaitu yang dikeluarkan oleh Jisha tahun 2016, Time Data Learning Research Starter Education Volume 1 Okay, seperti yang pasal dapat lihat di sini ada beberapa jurnal yang tahunnya uh, terlalu lama sebagai contoh, NOS 1972 dan 1975 kerana NOS merupakan sekolah dalam bidang dalam uh, dalam kajian dalam um, uh, uh, pelajaran dewasa ini. Okay sekian itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih.